센터? 센터? 피아 kena bagi depan sikit tu. Amir masuk kat sini. Ah, dalam sikit. Boleh. Boleh. Saja macam tu. What is that? Boleh, Wan? Kaki. Kau pergi sini, tapi kau tarik badan jadi. Kau guna pergi jalan. Dekat bola tu. Thank you.
Pada JE. Stop. Sedap lah. Gak. Bola hang nak eh. Buat main belik bola tadi. Ada? Boleh. Alamak, bola ada supan. Katanya api depan dia. Yep.
Saja. Grip. Ini kau pegang. Ini dah fix set. Ini kau boleh kontrol sini. Jadi bila bola lep, kau kontrol. Kalau lepas kau pukul, dia tak fix. Bila tak fix, macam ni. Tak fix. Jadi kau boleh. Tadi kau bila pergrip kanan ni kuat sangat. Bila kau dah pergi, nampak di sini. Kau jangan grip ni kanan sangat. Boleh bola. Unless kalau kau nak drive, baru kau pegang. Mula tu set drive. Itu textbook gila tu. Yeah! Happy hours. Come. Saya. Yup. Depan ni siapa? Black dengan ni ah. Okey, come. Line sengit. Come on. Lagi dekat sudah mari. Ha. Jauh sangatlah. Ha. Sebab aku try dia drive. Eh, sorry. Dia parking lah. Punya dia.
bola jatuh situ, kau kena sampai sini baru kau boleh drive. Kalau kau dah macam ni, kau tak boleh drive dah. Kau boleh cuba sampai. Kalau mesti kat sini, kau boleh angkat. Okey. Kici, bagi itu bola, Kici. Tutup. Kici, kasih bola lagi, Kici. Mari, mari, mari. Hah? Aku nak drive, tapi bola tak sampai. Dia. Yep. Wangke, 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 wangke. Itu. Ada? Kici. Ada. Tolong bagi bola Ismail. Alright, Mas Susan. Kici-san! Not playing defensive anymore. Just kinda Ardi. Apa dia? Yes. Mana Azri? Okay, last two. Ah! Last ball. Last two. Sorry, Abia. Kici! Wangi, wangi, wangi. Last. White. Oi. Steady Junior. Okay.